Hello, selamat malam semua. Jadi hari ini saya akan buat tempat penetas puyuh ya. Ya, seperti yang anda lihat, ini adalah rak untuk meletakkan telur-telur puyuh. Ianya adalah automatik. Kita akan pasang di dalam tempat penetas kita. Ianya menggunakan motor. Ya, seperti yang anda boleh tengok, dia akan bergerak seperti ini ya. Kita akan menggunakan kotak polystyrene ya, kerana ianya kedap udara dan murah. Ya, seperti anda lihat, saya akan letakkan satu thermostat controller. Ya, mari kita pasang dulu. Jadi untuk yang lubang kedua ni, saya akan pasangkan dia punya heater fan ya. Ya, kita punya heater ada fan. Seperti lihat, saya akan tekap dulu untuk mengambil ukuran. Kemudian kita akan potong lubang bulatan dia untuk kita masukkan heater fan kita. Setelah ngam-ngam masuk, kita akan bor gam silikon supaya tiada udara lain yang boleh keluar atau masuk. Bubur lah agak-agak padat, ratakan. Jadi heater ni pakai soket ya. Soketnya macam lampu apa panggil, lampu bulat tu. Lebih kurang tu lah, lampu bulat. Jadi kita akan pasangkan wire, wire current, wire live dengan neutral. Setelah kita dah dapat pasang, kita akan masukkan dalam penutup dan kita akan tembuk wirenya supaya masuk dalam kotak balik ya. Untuk masuk dalam kotak supaya kita boleh sambung kepada thermostat kita. Kerana thermostat ni dia akan kontrol suhu ya. Okey, mari kita tengok cara kita nak wiring dia pula lepas ni. Jadi untuk lubang kedua ni, kita akan masukkan wire current kita, wire daripada soket. Kita akan pakai soket. Selalu kita bubur switch kan. Ni tak payah, kita direct terus pakai soket. Senang kalau nak on switch dekat soket aja. Jadi kita boleh tengok dalam dia. Alright. Dalam dia akan jadi macam ni ya. Itu adalah wire-wire kita yang kita akan sambung lepas ni. Wire daripada heater fan. Wire ni wire daripada motor untuk automatic 8 turner kita. Dan ini ada wire current daripada soket. Ini dia soket dia ya. Alright. Ini adalah thermostat temperature controller ya, digital. Fungsi dia adalah untuk mengawal suhu ya. Dia macam switch, ikut suhu kita. Suhu yang kita set, dia akan on off heater dengan 8 turner kita. Ini adalah sensor dia. Sensor ni akan kesan suhu berapa, suhu haba kita berapa. Kemudian dia akan on off kita punya heater. Yang ni lock switch, tak pakai apa. Power kita ambil daripada soket tadi. Ini load. Load adalah kita punya heater fan dengan 8 turner kita ya. Okey, dia akan masuk satu live, satu neutral. Kemudian kita akan tarik live, pergi ke load, dan load kita akan masukkan 8 turner dengan heater fan kita lah. Jadi saya akan tunjukkan cara untuk sambung wire dia. Ini cara sambung wire secara rainbow ya. Kalau tak berapa faham, saya harap fahamkan lah. Jadi ini wire neutral. Kita akan sambungkan satu daripada motor, satu daripada heater fan kita. Dua-dua memerlukan wire neutral. Okey, kita akan pulas agar dia melekat sama-sama. Lagi satu ni adalah wire load kita ya. Maksud dia wire daripada
live untuk kelut, untuk motor 8 turner dan juga heater fan kita. Kita akan sambungkan. Pusing lagi. Okey, ini adalah wire dia. Daripada belah atas adalah wire load, tengah wire neutral, dan tepi sekali, bawah sekali ni adalah wire live kita daripada soket. Kita akan masukkan ke dalam temperature controller kita ya. Alright. Jadi satu lagi kita perlu jump. Ni wire sambung daripada live kita masuk ke load. Load ni dia macam switch lah. Bila sensor untuk temperature tu dah sampai ideal, dia akan transfer lah. Dia akan on switch tu, kira load tu akan berjalan lah. Jadi saya akan tunjuk sebentar lagi cara sambungan dia. Alright, ini cara kita wiring ya. Jadi untuk yang pertama, kita akan sambung ke live kita. Live kita akan masuk pada nombor 4. Setelah masuk nombor 4, kita akan kuncikan lah. Saya perlukan 2 tangan lah nak buat kerja. Satu pegang handphone, satu buat kerja. Agak susah, jadi saya susah sikit lah. Okay, saya akan kuncikan wire live kita. Wire live campur dengan wire jump tadi kan. Alright, kita akan masuk nombor 3. Setelah kita dah kunci ketat, kita akan masukkan wire seterusnya lah, wire neutral. Wire neutral kita masukkan kepada nombor 3 ya. Alright, kita akan masukkan. Pastikan kita kunci dengan ketat ya. Masuk pun perlulah masuk habis untuk 3 wire kita. Okay, setelah masuk, kita kunci lagi. Kunci sampai ketat. Alright. Sikit lagi, kita kunci lagi. Okay, belah ni sikit lagi. Alright. Okay, ketat. Setelah kita kunci ketat, kita check dulu lah wire kita betul tak masuk. Okay, kita tarik. Okay, kita buka. Setelah terbuka, kita kena buat sekali lagi lah. Okay, setelah selesai wire jump tadi, wire live, kita bincang tadi, kita akan masukkan kepada load kan. Kerana kita nak bagi ada kuasa lah kat load kita ni. Load ni pun macam switch. Okay, kita dah masukkan wire jump kita. Kemudian kita akan masukkan wire load kita satu lagi pada nombor 2. Wire load yang kita ambil pada heater fan dan juga motor. Okay, setelah masuk, kita kunci sampai ketat. Okay, setelah ketat, kita check balik, double check betul ke tak wire jump, heater, motor masuk wire yang betul. Okay, setelah kita usah-usah, okay, cantik, kita akan perkemaskan lah. Alright. Okay, kita masukkan tapak peketat dia. Fungsi dia ni untuk ketatkan lah, supaya tak bergerak lah kita punya controller ni. Alright, masukkan kiri kanan, pastikan ketat. Kemudian kita akan test lah. Okay, on switch. Alright, okay, cantik. Kita punya ni pun hidup. Sensor suhu kita pun okay. Alright, kemudian kita akan test lah. Kita akan test kita punya tempat pemanas ni, sama ada berfungsi atau tak. Okey, kat sini kita boleh setting calibration, suhu paling tinggi. Okey, suhu paling tinggi kita letak 38 atau 39. Alright, kita boleh naikkan, adjust sampai suhu berapa kita punya fan akan hidup lah. Jadi ini dia akan sense kita punya suhu. Jadi untuk test, saya letak kat luar sebab luar sejuk. Kita boleh tengok dia akan berkurang lah sepatutnya. Alright, dia berturun. Okay, untuk tengok kepanasan, kita akan test letak depan heater lah. Dia pun dah turun banyak. Kita letak depan heater, tengok heater berjalan atau tak. Okay, heater berjalan, cantik. Tengok 8 turner. 8 turner kita berjalan. Ni sebab suhu dia kurang dah dalam kita punya incubator ni. Kita letak sensor kita depan tempat pemanas. Kita tengok dia akan naik tak suhu. Alright, kita tunggu sampai kita punya heater panas. Bila heater panas, baru dia boleh tembak suhu panas kepada kita punya sensor. Okay, masih menurun. Okay, heater tak berjalan lagi. Alright. Lama jugalah kita nak tunggu ni. Tunggu dia panas kan, sebab baru pakai, baru pasang.
Alright, sini kita boleh adjust berapa kita punya kekuatan suhu kita nak letak. Kita boleh rasakan haba panas. Okey, bila haba panas, kita boleh check lah kita punya temperature. Okey, naik. Tengok, dia akan naik dengan cepat. Untuk sampai takat suhu yang kita set, dia akan automatic mati lah kita punya heater. Itu function controller kita ni. Dia akan control kita punya suhu dalam incubator kita. Okey, cantik. Mari kita tengok eternal pun jalan. Okey, setelah kita kemaskan lawa-lawa, baru kita boleh tengok. Baru kita setting dia betul-betul. Untuk setting dia, jangan lupa padam dulu sebelum setting. Takut kena current pula. Maksud saya untuk perkemas lah. Takut kena current. Okey, kita akan letakkan suhu yang betul. Kita tengok eternal berjalan. Alright, kita fan kita pun jalan. Okey, semakin panas. Alright, motor berjalan lancar. Kita fan pun berjalan lancar. Kayaknya wiring kita tu betul lah. Jangan risau. Kalau short, dia akan putuskan fuse. Okey, kita tengok eternal kita jalan cantik. Kita punya tempat suhu ni kalau lebih elok kita letak di tempat ujung lah, supaya lebih selamat. Kita akan tutupkan kotak incubator kita. Kita tengok lah suhu dia boleh naik turun ke tak. Kalau kita dah set cantik, dia sampai kat suhu kita yang kita set tu, kita akan set pada suhu sebenar. Untuk puyuh, untuk telur puyuh akan mengambil masa 16 hingga 18 hari dengan suhu 38 hingga 39. Kira dalam lingkungan tu lebih daripada 39, heater fan kita akan tutup. Kurang daripada 37, heater fan kita akan jalan dan panaskan balik incubator kita. Dia akan repeat sampailah telur tu menetas selama 16 hingga 17 hari. Untuk telur ayam pun suhunya sama, 38 hingga 39. Tapi untuk hari dia, telur ayam akan mengambil masa 21 hari. Telur angsa 31 hari. Telur burung unta 42 hari. Itu saya dah try, tak jadi telur burung unta. Buang gitu je. Okey, kita tengok suhu dia. Biar lama. Untuk first try, kita kena biarkan lama lah, sebab dia nak capai ke suhu 39 tu. Baru kita boleh steady. Letakkan telur kita. Bukan telur kita, telur puyuh ataupun telur ayam. Jangan letak telur kita. Kemudian kita boleh set dan tinggalkan lah. Tinggalkan selama 17 hari. Kita akan dengar bunyi cik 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 cik. Menetas dah tu. Untuk yang last ni saya nak check lah. Bila dia dah turun daripada 33, saya set 34. Kiranya heater dengan eternal kita akan jalan balik lah. Okey, biarkan sekejap. Sudah akan turun. Alright, kita akan dengar. Okey, heater fan kita hidup. Eternal kita pun hidup. Kiranya betul lah. Kita boleh set kepada angka yang sebenar, 39. Okey. Kemudian kita boleh jalankan lah tugas incubator kita ni untuk menetaskan telur-telur pilihan kita. Boleh check lagi. Kalau tak percaya, kita boleh tengok di depan. Okey, itu fan hidup, panas. Okey, itu saja. Selamat mencuba. Baik, gang. Jangan lupa subscribe. Okey, ini adalah list harga untuk buat barang. Sekiranya anda ingin jual. Okey, selamat mencuba.